Okey, kita akan teruskan kategori yang seterusnya. Sebelum ni yang memenangi anugerah ni adalah Namron. Kali ini siapakah dia yang akan membawa pulang trofi pelakon pembantu lelaki terbaik filem? Dan calon-calonnya adalah pelakon pembantu lelaki terbaik filem Hasnul Rahman, Polis Evo 2. Amirul Afendi, Wan Tu Jaga. Zahiril Azim, Wan Tu Jaga. Amar Alfian, Baskar. Nasir Bilanghan, Munafik 2. Zizan, hebat-hebat semua. Semua paling-paling hebat adalah gila lah diorang ni semua. Ya. Hai macam, okey, korang rasa siapa? I dah ada kat tangan ni, I nak kena buka, nak tengok sikit. Alright, kita tengok. Oh my god. Oh, sungguh luar biasa. Alright. Okey, pemenang bagi pelakon pembantu filem adalah Zahiril Azim. Wan Tu Jaga. Yeah. Tanya Bobby. Antara pelakon idola saya ni. Pelakon hebat. Pelakon idola saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah empunya segala yang ada di alam ini. Terima kasih buat semua tenaga kerja Wan Tu Jaga, pengarah Namron, producer. Sukanya saya untuk kongsi hadiah ini bersama dengan penolong pengarah kami yang telah pergi meninggalkan kita. Allahyarham Pit Hanif. Mak ayah, family, isteri, hai, Syirayuk. Nervous lah, nantilah saya cakap lebih. Okay, terima kasih.